Kita semua tahu mengenai tokoh-tokoh masyhur yang ada di dunia seperti Alexander Graham Bell, Thomas Edison dan ramai lagi. Tapi tahukah anda siapa tokoh Islam yang masyhur dalam bidang ilmu sains dan falsafah? Al-Farabi atau nama asalnya Abu Nas Muhammad Ibni Muhammad Farabi merupakan seorang yang pakar sains dan ahli falsafah Islam dalam dunia Turki pada awal zaman pertengahan. Salah satu pandangan Al-Farabi yang menarik ialah tentang hakikat bahawa jantung adalah lebih penting kepada manusia berbanding otak. Ini kerana jantung memberikan kehangatan kepada tubuh badan manusia, sedangkan otak hanya menyelaraskan kehangatan menurut keperluan anggota tubuh badan. Walau bagaimanapun, Al-Farabi dikatakan tidak pernah berkahwin sepanjang hidupnya. Kesemua masa hidup beliau dicurahkan untuk mencari khazanah ilmu semata-mata. Beliau telah meninggal dunia pada ketika umurnya menjangkau 80 tahun pada bulan Rejab 339 Hijrah bersamaan 950 Masihi. Jasad beliau telah disemadikan di Damaskus.